lagi aku kata jangan tembak! Jangan tembak! Yang datang tu anjing laut! Roger that, Robin. All units on alert. Tolong ke mana? Tolong ke mana? Kawan-kawan aku mati sebabkan aku. Semua mati sebab aku. Saya datang ni nak selesaikan hal lama. Man down, our agent has been shot. Aktifkan op selang. Mencari dan risik. Dapatkan semua maklumat mengenai insiden ini.